Dalam setiap krisis ada peluang untuk pembaruan. Ini termasuk pusat-pusat tahfiz yang perlu beralih ke platform digital supaya pembelajaran dapat diteruskan di samping mengamalkan penjarakan sosial dalam jangka masa yang panjang. Menurut Abdul Muttalib Muhammad Ali, Presiden Pengamal OSH Pahang, penutupan madrasah ketika ini memberi peluang kepada pihak pengurusan untuk menambah baik pusat-pusat tahfiz berkenaan. So, ada konsep-konsep yang memang boleh dilaksanakan secara maya, maksudnya melalui handphone dengan guru, dengan di laptopnya ataupun buat panggilan WhatsApp dan sebagainya, boleh mengaji satu persatu. Sebutan tu kalau clear tak ada masalah sebenarnya. Hmm. Ya? Lepas tu rintangan pula yang akan timbul, kekangan yang akan timbul ialah pertama sekali, kadang-kadang bila dalam satu rumah tu laptop tu satu ataupun handphone tu mak ayah pakai, pelajar tahfiz kebanyakan ni memang tak dibenarkan bawa handphone. Itu adalah salah satu kekangan sangat besar sekarang ni. Tapi bila dekat rumah pula, ibu bapa tu dah bawa handphone pergi kat tempat kerja dan ada satu. Maksudnya kat sini, pertama sekali kita kena tengok, mungkin tahfiz dah boleh bersedia dengan home-based learning, tetapi komitmen ibu bapa dan masyarakat macam mana nak menyumbang untuk membantu anak-anak mereka untuk pembelajaran secara maya ni. Itu yang saya nampak. Pertama sekali, pelaburan dalam menyediakan peralatan dan alat sokongan pembelajaran daripada tahfiz home-based learning ni. Di samping itu, Abdul Muttalib turut mencadangkan bahawa pandemik COVID-19 ini mampu memberi pencerahan kepada pihak pengurusan pusat tahfiz mengenai kepentingan keselamatan dan kebersihan. Apabila penjarakan sosial wajib dilaksanakan oleh setiap lapisan masyarakat, ini sekaligus menimbulkan persoalan mengenai reka bentuk pusat tahfiz. Apa yang kita maklum sekarang, kebanyakannya pusat-pusat tahfiz ada tutup. Dan di sinilah kita ambil peluang untuk menyampaikan maklumat, menyampaikan ilmu kepada pengusaha-pengusaha tahfiz, memulakan proses-proses pembersihan. Contohnya dari segi design. Tapi dari sudut macam contoh pendaftaran, dari segi kelulusan tahfiz, dari segi itu semua, saya rasa perlu. Kita perlu mengadakan satu perundangan yang ketat di mana mana-mana yang tak boleh follow dan sebagainya perlu dinilai. Sebenarnya salah satu masalah dia orang ini adalah ramai tak ada kepahaman dasar pendidikan, latar belakang pendidikan yang berbeza. Kekangan yang timbul ialah pertama sekali pelaksanaan tu mereka akan memikirkan dari segi kos sebenarnya. Di sini pihak keselamatan kesihatan pekerjaan macam pengamal OSH, kami akan menyarankan the minimum requirement dan dengan minimum cost